Sehingga seringgit 40 sen, lebih kurang seringgit 40 sen, duit proses, proses kilang, baling kereta tu. Duit proses kilang, seringgit 40 sen. Kemudian, kerajaan kena tahu bahawa kos pengeluaran yang terpaksa ditanggung oleh pekebun kecil. Hampir 3 ringgit 2 kupang. 3 ringgit 2 kupang upah, orang tabuk baja, begitu begini, termasuk dengan upah dia. Upah pekebun kecil itu, gaji dia lah, 3 ringgit 2 kupang. Jadi, soalannya tu. Jadi sebab itu saya nak minta pihak kerajaan kaji balik, sebab sekarang ini kalau di tempat apa nama belian getah di kampung-kampung itu, dia tidak ada alat solok, alat penyukat tak ada. Walaupun kerajaan telah pun menyediakan alat penyukat, tetapi tidak diwajibkan kepada pembeli-pembeli getah ini untuk apa nama pastikan sukatan yang betul dari segi baik ataupun tidak getah tersebut. Jadi saya minta bahawa kerajaan harus mengkaji. Yang kedua akhir sekali ialah Datuk Petua ialah penetapan harga getah ini. Saya lihat bahawa dia didominasi oleh pengilang-pengilang, iaitu ada satu advisory, maknanya lembaga penasihat yang akan memberikan nasihat cadangan kepada LGM, Lembaga Getah Malaysia, untuk membuat penetapan harga-harga tertentu. Jadi sebahagian besarnya ialah pengilang. Jadi bagi saya bahawa adalah maknanya menunjukkan bahawa kerajaan lebih. Soalan ini masalah penemuan getah. Orang Putrajaya mana duk nurai getah? Dulu adalah, dulu zaman dulu Putrajaya. Di Putrajaya dulu betul lah dia saya kampung. Lah ni mana ada. Pokok senang mengaku lah sikit. Ya. Jadi sebab yang itu saya katakan bahawa antara pengilang ni, Felda Rubber, Hock Hin, Kian Lee, SMR Factory, Kuala Pilah Rubber Factory, Lee Rubber, Sinian Berhad, Mardek Processing, RI International Tamat. Malaysia, Sing Seng Heng. Ini advisory, maknanya lembaga penasihat yang memberikan cadangan kepada kerajaan. Maknanya mereka ini mendominasi. Sebab itu saya katakan bahawa sepatutnya kerajaan lebih kena melihat pro kepada pekebun, bukan pro kepada pengilang-pengilang. Jadi saya minta kerajaan mengkaji balik. Dengar Petua Berlin, balik tak faham masalah getah langsung. Terima kasih Pak Kosna. Yang berhormat Pak Kosna, yang dipetua, sepanjang masa yang begitu panjang digunakan oleh Pak Kosna, soalan dia tak ada berapa sangat. Cuma saranan lah dan cadangan, kita boleh terima cadangan yang baik, saranan kepada kementerian untuk kita mengkaji semula, kita terima ya. Sebab banyaklah disebut oleh yang berhormat Pak Kosna tadi. Ditanya juga soalan dia, apakah langkah? Memang kita sekarang seperti mana telah dalam jawapan saya pada asal tadi, kita meneliti segala-galanya kepada harga dia, mekanisme harga getah dan sebagainya. Jadi terangkum semualah jawapan tu di sana, sebab kita dalam proses nak mengetahui, nak apa, mencari langkah yang terbaik nanti, termasuklah bagaimana mekanisme ni. Jadi jawapan itulah saya beri kepada Pak Kosna. Sekian, terima kasih. Datuk Ibu Tua, benda ni sudah jemput yang Muhammad Tuan M Tula Segaran sudah pun dapat menyedari tentang masalah proses, masalah mekanisme, cukup, bukan baru berlaku dalam cukup, sehari dua. Jadi, saya minta kerajaan lebih agresif lah. Jangan biar sampai keadaan lebih teruk, lebih parah. Ni masalah TV ni. Orang Pukul Senar tak tengok TV lah. Ya, masalah TV, masalah TV. Saya katakan bahawa ini masalah parah. Sebab itu baling minta sampai 1,000 untuk bagi kepada mereka. Makanya itu derita. Derita, kalau tidak takkan dia nak. Ini bukan masalah kata lagi Mamat, masalah TV dah. Datuk dan Ketua, soalan saya yang kedua. Ya, sila Imam Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Terima kasih kepada Tok Sri Speaker dan juga kepada Yang Berhormat Saudara daripada Ipoh Barat. Bagi menjawab soalan Yang Berhormat Ipoh Barat, untuk makluman, kerajaan Barisan Nasional telah pun menyalurkan 3.9 bilion ringgit Malaysia dana kepada
beberapa industri pertanian negara. Wang yang sebanyak ini disalurkan melalui group bank, dan daripada jumlah tersebut sebanyak 2.8 bilion adalah diperuntukkan kepada peminjam-peminjam program 3F, iaitu Fund for Food, 2.8 bilion. Dan selainnya ialah selebihnya lebih kurang 1.1 bilion adalah untuk skim kredit padi dan juga untuk skim pembiayaan bot perikanan untuk nelayan, dan juga untuk skim usahawan tani, masyarakat perdagangan dan perindustrian Bumi Putra, dan industri kecil dan sederhana. Semuanya berjumlah 3.9 bilion. Dari segi peminjam, ia memberi manfaat kepada peminjam seramai 113,000 peminjam bagi keseluruhan daripada skim-skim yang saya sebutkan tadi. Untuk 3F ataupun Fund for Food, sebanyak 16,000 daripada 113,000 peminjam yang mendapat pinjaman daripada dana tersebut. Dan untuk pengetahuan Dewan juga, bahawa hasil kejayaan yang dicapai daripada dana yang telah disalurkan ini, ya, kita menganggap satu kejayaan yang besar, di mana kita telah berjaya meningkatkan pengeluaran barang-barang makanan dalam negara, seperti keluaran tangkapan ikan umpamanya. Kita telah mengeluarkan lebih daripada domestic consumption, dan sebahagian daripadanya kita ekspor ke luar negara. Keluaran kita dari segi ayam juga berlebihan, ya, berjumlah 8.3 juta tan metrik, melebihi daripada penggunaan tempatan ataupun domestic consumption sekadar only cuma 1.3 million metric ton sahaja. Kita cuma kekurangan ataupun menghadapi masalah dari segi bekalan daging saja. Daging lembu dan kerbau serta kambing, di mana pengeluaran hanya lebih kurang 20% sahaja daripada permintaan negara. Ini yang mana kita sedang melihat untuk mendapatkan satu kaedah atau cara yang baru bagi kita meningkatkan pengeluaran daging kerbau dan lembu ini. Sekian, terima kasih. Yang Hormat Ibu Barat. Terima kasih Dato' Yang Ketua. Soalan tambahan. Terima kasih kepada jawapan tersebut. Saya nak tanya mengenai wang yang diagihkan kepada petani-petani negara ini. Kerajaan semestinya sedar bahawa banyak atau lebih dari 50% wang yang diberi kepada macam-macam petani digunakan untuk pembelian baja-baja. Dan saya difahamkan pada kebelakangan ini ada banyak baja-baja itu adalah baja tiruan. Apakah kawal selia yang dibuat oleh kerajaan? Kerana minggu dulu, Dato' Yang Ketua, saya jumpa petani di Sungai Seput, di mana mereka kata baja untuk oil pump harga pasaran RM135, RM125, tapi dia boleh dapat diskaun hingga RM65. Tetapi itu adalah tiruan, dan banyak di antara petani-petani tidak tahu mengenai perkara itu, dan bila hasil mereka turun baru mereka sedar.
Jadi apakah yang dibuat oleh kementerian supaya perkara macam ini dapat dielak, dan ada satu mekanisme yang tertentu untuk menolong petani-petani untuk mendapat baja-baja yang standard dan bukan substandard. Dan mengenai fund for food, Dato' Yang Pertua, saya nak tanya, saya difahamkan setakat ini, sekarang sudah bulan April, sehingga ini wang belum lagi has not been released. Apa nak kata, menteri, saya difahamkan menteri belum mentandatangani dokumen-dokumen tersebut untuk mengeluarkan wang tersebut kepada bank pemerintahan, walaupun bank telah approve beberapa loan tersebut dari bulan Januari, Februari, Mac, tetapi sehingga sekarang tidak dapat disperse wang tersebut kerana ada kekurangan yang tersebut dalam kementerian. Dan saya difahamkan setakat ini itu menjadi satu revolving fund sahaja, iaitu bermakna kerajaan telah mengagihkan 2. Berapa bilion itu hanya digunakan setiap tahun untuk memberi pinjaman yang baru. Dan soalan saya adalah, kerana ada banyak defaulters dan sebagainya, adakah kerajaan akan mengambil perhatian untuk memberi lebih dana dari yang sudah disediakan, dan juga mengenakan collateral-collateral yang simple, bukan sahaja yang tertentu seperti harta tanah, tetapi secara personal loan. Terima kasih. Terima kasih Datuk Seri Speaker dan Yang Berhormat Raipur Barat. Kalau tidak salah pendengaran saya, Yang Berhormat bertanyakan tentang baja untuk kelapa sawit di Sungai Siput. Dengan izin Tok Speaker, I think Yang Berhormat Sungai Siput miss the direction. Ini baja untuk kelapa sawit should be directed to different ministry, iaitu menteri, kementerian peladangan ataupun agensi yang berkaitan berhubung dengan plantation kelapa sawit. Kementerian Pertanian, MOA, dia tidak terlibat dengan pertanian kelapa sawit. Tetapi kalau sekiranya nak menyentuh pembekalan baja kepada petani-petani di bawah Kementerian MOA, ialah baja yang dibekalkan oleh Persatuan Peladang Kebangsaan atau NAFAS. Ini baja yang kita, baja subsidi yang diberi kepada sawah-sawah, ya, petani-petani padi. Dan setakat ini memang ada sedikit sebanyak komplain, is normal, nothing is perfect. Tapi pada umumnya tidak ada banyak komplain ataupun aduan berhubung dengan baja yang dibekalkan, sama ada substandard ataupun sebagainya. So maknanya kita berpuas hati dengan bekalan baja yang dihantar oleh NAFAS kepada petani-petani. Itu menjawab bahagian pertama soalan tambahan Yang Berhormat daripada Ibu Barat. Bahagian kedua berhubung dengan dana 3F yang mana beliau bangkitkan. Setakat ini sudah lama tidak ada dana ini yang dikeluarkan, atau pinjaman-pinjaman ini yang dikeluarkan kepada petani-petani atau pengusaha-pengusaha pertanian. Memang betul apa yang Berhormat bangkitkan itu, tapi sebabnya itu agak tidak tepat. Bukan bermaknanya sebabkan there is something wrong with the management or administration at the ministry, tetapi ianya melibatkan tabung dana ini sudah kehabisan. Ya, kita menunggu untuk mendapatkan dana tambahan. Just now we said, I have said 2.8 billion so far has been disbursed, so it's all finished. Yeah, now we are looking for extra fund. Yang Berhormat pun tahulah, untuk mendapatkan tambahan memang kehendak kita, harapan kita untuk menambah, ya. Yeah? Tetapi
kita kerajaan mempunyai kengkangan-kengkangan dari segi, you know, how to allocate kita punya revenue. Hence, as you are well aware, you know, we are always concerned about deficit and all that. Yeah. So allocation and managing of fund, yeah, sangatlah berhati-hati dilakukan oleh pihak Kementerian Kewangan, yang mana kita mendapatkan sumber kewangan daripada mereka. Tetapi dari segi spirit, dari semangat, kita kalau boleh nak meneruskan, ya, pemberian pinjaman-pinjaman ini supaya kita dapat membantu petani-petani dan pengusaha-pengusaha yang lain. But walau bagaimanapun, tanpa tambahan daripada dana tersebut, setakat ini pengeluaran bahan-bahan makanan kita berada pada tahap yang tidak menimbulkan sebarang masalah. There is no crisis, no food crisis in the country as it's, as per today. You know, in the future, we are always we are very careful, we are alert of what is happening now and the future. Jadi itulah berhubung dengan dana 3F dan revolving fund. Dana 3F ini, kalau dari segi pengurusan dana ini, kalau dana itu boleh diuruskan secara revolving, yeah, this is very good. Maknanya we don't need extra fund, but we increase the loans, the number of people who can get the loans, and we can give more loans tanpa memerlukan tambahan dana, cuma pusingan. So it's like a working capital, yeah, modal pusingan yang berpusing dan menjana bisnes, yeah, berkali ganda. This is good. Yang kita bimbang ialah kita tak boleh ribut, tak boleh nak pusing, dia sangkut masalah pembayaran, yeah, masalah orang tidak bayar. That worries us. Tetapi kalau revolving, setakat ini revolving is doing well. We are happy about it. So there's nothing to complain about it. We shouldn't complain. In fact, we should give credit kepada Agrobank sebagai bank yang memberikan pinjaman dan menguruskan pinjaman ini. Sekian, terima kasih. Ya, Umat Kuala Selangor. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua, terima kasih Yang Amat Menteri. Pada Hari Peladang Peternak Nelayan dan Kebangsaan 2013, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ada menyatakan bahawa perlu ada untuk menjadikan bidang pertanian lebih atraktif untuk mendapat sambutan golongan muda disebabkan menghadapi masalah aging population. Maka apakah langkah-langkah yang akan dilakukan, langkah-langkah inovatif terutama sekali yang akan dirangka oleh pihak kerajaan dari kementerian untuk menjadikan industri ini atraktif, terutamanya untuk golongan muda yang juga nadi pertanian dalam pengeluaran pertanian moden? Dan apakah wujud dana-dana yang dalam dana-dana khususnya untuk membangunkan pengusaha-pengusaha, terutama sekali pengusaha-pengusaha pertanian bagi generasi muda? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Seri Speaker dan sahabat saya daripada Kuala Selangor, pengurusi LKM, yeah. Dia boleh tanya dalam mesyuarat sebenarnya, but bagi peluang lah, keluar TV sekali. Jadi berhubung dengan the aging population, it's true, kebanyakan daripada petani kita pada hari ini ialah daripada golongan yang berumur 60 tahun ke atas dan sebagainya. And kalau sekiranya kita tidak dapat menarik generasi muda untuk memasuki sektor pertanian, makanya masa depan ekonomi pertanian itu akan menjadi satu sunset industry. It has been said before, dikatakan bahawa industri pertanian ini sunset industry.
And because of that, kita telah banyak memberi fokus kepada industrialization dan pelaburan kepada pertanian tidak begitu diberi fokus, dan kita tidak ada strategi untuk menarik generasi muda untuk melibatkan diri sebagai petani ataupun usahawan tani. Itu dulu. Tetapi sekarang kita telah menyedarinya di bawah kepimpinan menteri yang ada sekarang ini, ya, dan saya sebagai pembantu saja. We are aware of this, you know, the needs to attract the younger generation to go into agriculture industry. Jadi kesedaran itu ada, iltizam itu ada, dan sekarang kita merancangnya dengan beberapa program untuk menarik mereka. Pertama sekali, Yang Berhormat, kita wujudkan, bukan nak, kita mewujudkan satu persekitaran ataupun suasana di mana persepsi generasi muda ataupun masyarakat terhadap pertanian ini sebagai satu profession ataupun satu sektor ekonomi yang tidak begitu menguntungkan, tak betul. Itu satu. This is a very promising, very profitable industry bagi siapa juga yang menceburinya. That's, we have to create that sort of not only perception, but it's also a reality, satu hakikat yang sebenarnya. Kita tak nak tipu masyarakat atau generasi muda. Mereka boleh menjadi usahawan tani yang boleh mendapat keuntungan yang lumayan sekiranya mereka menceburkan diri. Itu satu. Kedua lagi, kita nak mewujudkan satu gambaran yang sebenar bahawa pertanian ini bukan satu tempat yang kotor, yang tidak bersih, yang tidak selesa. Kita boleh menjadi usahawan tani, usahawan tani ataupun agropreneur muda sekarang diistilahkan. Kita boleh pergi dengan pakaian bush jacket, dengan pakaian suit pun boleh, nak pakai tie pun boleh. We become a modern farmers, no longer like before. Bila kita pergi kata jadi petani sawah padi, kita pakai seluar basah, baju basah, pakai dia punya panggil apa itu, sangai, topi sangai, macam orang kampung atau nelayan. Kita pergi nelayan dengan pakaian yang begitu lekeh. No more. Now you are businessmen, you are entrepreneurs, agropreneurs. Kita boleh pergi dengan pakaian yang bersih dan dengan kereta, whatever car you want to drive, Mercedes Benz, BMW, is there. Because kalau kita boleh buat duit, there is no reasons why petani-petani dan nelayan-nelayan yang dipanggil usahawan ini tidak boleh memakai pakaian yang seperti orang pejabat juga. Jadi persepsi ini perlu dibetulkan. Itu satu yang kita lakukan sekarang ini. Keduanya, dari segi bantuan umpamanya baru-baru ini Yang Berhormat Menteri telah melancarkan apa yang dipanggil agropreneur muda. There is a pre-approved loan. Maknanya mereka yang diterima masuk dalam program agropreneur muda ini, usahawan-usahawan tani muda ini, mereka dijamin pinjaman untuk mereka menjalankan perniagaan mereka. Kita ada tekun yang bersedia memberikan bantuan kewangan pre-approved. Sebab $50,000 pre-approved loan, dan tak ada collateral sekalipun. Tidak ada collateral. Dan selain daripada itu, pihak Agrobank pun telah memberikan komitmen untuk membiayai perniagaan agropreneur muda ini. Buat peniaga yang baru, diberikan $50,000, dan kalau sekiranya mereka
telah menunjukkan track record yang baik, dia boleh ditingkatkan sampai 300,000 pinjaman yang boleh diberi oleh Agrobank. Dan banyak lagi lah insentif, kemudahan dan sebagainya yang kerajaan sediakan. Latihan tu biasalah, ya, kita beri latihan, kita bimbingan, khidmat nasihat, ada incubator, ada macam-macam. So kalau saya nak ceritakan begitu detail, kang, orang lain tak dapat peluang pula keluar dalam kaca televisyen. Ya, sekian, terima kasih. Saya tidak melihat yang berhormat Kanga untuk soalan nombor 3 pada ketika ini. Seterusnya saya jemput yang berhormat Datu Taqiyuddin bin Hassan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, salam hormat. Soalan Kota Baru nombor 4. Ya, sila Imam Menteri. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Tuan Yang Dipertua, saya mohon menjawab pertanyaan Yang Berhormat Ahli Parlimen Kota Baru bersama dengan pertanyaan bertulis Yang Berhormat Ahli Parlimen Baling yang dijadual pada 9 April. Kerajaan sentiasa menitik berat kebajikan dan prihatin akan keadaan rakyat termasuk golongan belia di seluruh negara, terutama yang berada di bandar berdepan dengan masalah kos sara hidup. Dalam usaha menangani permasalahan ini, kerajaan telah melaksanakan pelbagai langkah, antaranya menetapkan kadar gaji minimum kepada pekerja sektor swasta sebanyak RM900 di Semenanjung Malaysia dan RM800 bagi Sabah dan Sarawak mulai 1 Januari 2013. Seterusnya, mereka yang berkeluarga dan pendapatan RM4,000 ke bawah tidak perlu membayar cukai pendapatan. BRIM dah banyak diceritakan, tidak perlu saya detailkan di sini. Yang keempat, memperkenalkan skim Rumah Pertamaku serta pembinaan kediaman di bawah skim Perumahan Rakyat Satu Malaysia, Program Perumahan Rakyat, Prima, PPR, Skim Pinjaman Perumahan, Rumah Mesra Rakyat, RMR, Rumah Idaman Rakyat, Perumahan Penjawat Awam Satu Malaysia dan skim My Home yang bertujuan membantu rakyat dalam pemilikan dan penyewaan rumah pada kadar yang lebih rendah. Yang kelima, menambah baik sistem pengangkutan awam supaya dapat mengurangkan keperluan membuat pinjaman untuk memiliki kenderaan sendiri. Keenam, terus memberi alternatif barangan keperluan yang lebih murah melalui Kedai Rakyat Satu Malaysia, Menu Rakyat Satu Malaysia. Tujuh, meningkatkan kesedaran pengguna melalui penyenaraian harga makanan utama melalui portal Satu Malaysia Pengguna Bijak untuk membolehkan pengguna membuat perbandingan harga dan pilihan tepat sebelum membuat pembelian. Lapan, terus menambah pengeluaran makanan tempatan serta menambah baik kecekapan pengedaran seperti aktiviti jualan secara langsung produk pertanian kepada pengguna melalui pasar tani, agro bazar oleh pihak Fama untuk memastikan harga barangan dan perkhidmatan yang kompetitif. Selain dengan itu, kerajaan melalui KPDNKK telah melaksanakan akta kawalan harga bagi mengawal harga ke atas barang-barang keutamaan rakyat. Di samping itu, akta anti pencatutan profiteering 2011, Akta Persaingan 2010 turut dikuasakan sekaligus dapat mengurangkan kesan kenaikan kos hidup. Kerajaan turut membantu dalam memperbaiki gaya hidup rakyat termasuk golongan belia dalam menguruskan kewangan harian. Antaranya, pertama, menyediakan khidmat nasihat dan bantuan dalam menguruskan kedudukan kewangan kepada peminjam serta menstruktur semula hutang mereka dengan institusi bank dan bukan bank melalui AKPK, Bank Negara, Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit. Kedua, memperkenalkan program pengurusan wang ringgit, POWER, yang bertujuan meningkatkan tahap pemahaman dan kemahiran pengurusan kewangan, terutamanya bagi peminjam baru, golongan muda serta golongan yang berpendapatan rendah. Ketiga, mengeluarkan garis panduan mengenai amalan pembiayaan yang bertanggungjawab secara rasmi, menghendaki institusi kewangan membuat penilaian kemampuan seseorang bakal peminjam berdasar pendapatan bersih setelah potongan berkanun serta mengambil kira semua tanggungan hutang. Tuan Yang Dipertua, selain daripada langkah-langkah bagi menangani kos sara hidup, kerajaan turut menerapkan nilai-nilai untuk memajukan diri di kalangan rakyat termasuk golongan belia melalui ilmu dan kemahiran untuk meningkatkan peluang kerja lebih baik dan berpendapatan tinggi. Kerajaan juga amat menggalakkan rakyat termasuk golongan belia menceburi bidang keusahawanan. Untuk itu, kerajaan melalui agensi seperti MARA, TEKUN, Amanah Ikhtiar Malaysia, INSCAN telah menyediakan banyak bantuan modal kepada rakyat untuk menceburi bidang perniagaan. Kerajaan telah melancarkan program One Mat, One Malaysia Entrepreneur pada tahun 2013
Dan baru-baru ini kerajaan telah melancarkan program tunas usahawan belia TUBE dan Superb, tabung usahawan Siswazah dan banyak lagi. Terima kasih. Ya, Muhammad Kota Baru. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Pak Menteri atas jawapan yang begitu komprehensif. Namun demikian, saya merasakan bahawa langkah-langkah yang setakat ini dijalankan oleh kerajaan belum lagi dapat mencakupi sebahagian besar daripada golongan belia. Yang kita tahu di negara kita ini dianggarkan seramai 12 juta atau 42% penduduk Malaysia ini adalah belia. Jadi dalam hal hutang isi rumah, kita juga tahu bahawa Malaysia merupakan antara negara yang tertinggi dari segi hutang isi rumah di Asia. Jadi ini satu perkara yang serius, Yang Berhormat Datuk Yang Tua. Dan salah satu yang tadi juga disebut oleh Yang Berhormat Menteri, salah satu daripada sebab utama berlakunya tanggungan hutang yang tinggi di kalangan pekerja muda ataupun belia ini adalah di negara kita ini terlalu mudah untuk mendapat pinjaman, sama ada daripada institusi keuangan yang berlesen maupun yang tidak berlesen. Dan ini menyebabkan rakyat kita, terutamanya golongan belia, ramai yang terpaksa menanggung bayaran hutang tetap setiap bulan, yang juga menjejaskan perbelanjaan bulanan mereka. Saya ingin petik satu kajian yang dibuat oleh FOMCA tahun 2012 yang merumuskan bahawa perbelanjaan seorang pekerja muda, pekerja belia ni, puratanya daripada gaji mereka 29% digunakan untuk bayar pinjaman perumahan, 51% puratanya membayar pinjaman kenderaan, dan juga purata seorang pekerja muda membelanjakan RM702 sebulan melalui kredit kad. Ini semua tak termasuk lagi bil bayar telefon, kemudian pinjaman peribadi, pinjaman pelajaran dan sebagainya. Jadi sekarang ini saya nak tanya langkah yang strategik, langkah strategik oleh pihak kerajaan yang telah dan akan diambil untuk menjadikan satu perimbangan antara keperluan pekerja muda untuk mendapat kemudahan pinjaman dan juga bebanan hutang yang terpaksa ditanggung oleh mereka. Saya mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih Kota Baru. Mengenai hutang isi rumah ini, saya telah menjawab dengan detail pada minggu sudah. Tetapi sebagai fakta utama yang saya jawab dalam hutang isi rumah itu ialah 44% daripada hutang isi rumah adalah untuk membeli rumah, dan daripada 44% daripada keseluruhan hutang isi rumah itu, 84% daripada hutang rumah itu untuk membeli rumah pertama. Berarti rumah yang mereka beli itu adalah rumah untuk mereka duduki, dan rumah itu menjadi aset kepada mereka. Ya, yang tentang kad kredit ni cuma 6%. 16% lagi daripada keseluruhan hutang rumah itu adalah hutang membeli kereta. Jadi hutang isi rumah ini 1.3% sahaja yang tidak berbayar NPL, ya, 1.3%. Jadi masih lagi dalam kawalan. Kita tidak nafi bahawa kos sara hidup meningkat. Memang kita tidak nafi tentang perkara itu. Dari segi perkara yang telah diambil berat oleh kerajaan ialah kita menubuhkan jawatan kuasa kabinet menangani kos sara hidup, yang mana semua kementerian yang berkaitan berada dalam jawatan kuasa itu, dan telah berbincang beberapa kali dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Ada banyak perkara yang diatur untuk kita memastikan kos sara hidup terutama belia di bandar boleh diturunkan. Pada ketika yang sama, dalam jangka waktu panjang, apakah yang kita lakukan? Pada tahun 2014 ini dalam bajet ada 4 perkara penting yang kita berikan kepada belia. Pertama, 200 juta pendekatan 2 shift IKBN. Dulu 1 shift, sekarang 2 shift. Kalau belia dapat kemahiran, mereka dapat pendapatan lebih tinggi. Ini melibatkan 15,000 pelatih pada tahun ini. Yang kedua, 330 juta dana pinjaman latihan kemahiran di bawah Perbadanan Tabung Pembangunan Kemahiran. Ini juga pinjaman kepada belia lepasan SPM, RM330 juta. Tahun ini juga kita bagi Institut Latihan Jabatan Tenaga Manusia RM178 juta. Tabung Kumpulan Wang Pembangunan Sumber Manusia HRDF untuk melaksanakan upskilling dan reskilling
bagi menambah kemahiran, kepakaran mereka bekerja, seterusnya boleh naik gaji RM400 juta tahun ini. 200 juta campur 330 juta campur 178 juta campur 400 juta tahun ini sahaja 1108 juta, 1.1 bilion ringgit, 1.1 bilion ringgit untuk kita bantu beliau. Memang saya tahu angkanya itu 11.9 juta orang di Malaysia pada tahun 2013, dan 41.5% daripada penduduk di Malaysia ini ialah beliau. Terima kasih. Ramai yang bangun, saya pilih yang belia sekali, yang termuda, yang umat sekejang. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Sebelum saya tanyakan soalan, saya nak ucapkan selamat datang kepada pelajar-pelajar daripada Sekolah Menengah Datuk Bentara Dalam, dalam bahagian sekejang. Datuk Yang Dipertua, kebanyakan belia yang bergaji sekitar RM3,000 adalah mereka yang berkelulusan ijazah. Seperti yang kita sedia maklum, golongan belia yang belum berkahwin atau bujang yang berpendapatan lebih RM2,000 sebulan tidak layak menerima BRIM yang berjumlah RM300. Terdapat ramai juga golongan belia ini yang datang dari keluarga yang berpendapatan rendah dan sederhana yang terpaksa menyara keluarga mereka. Soalan saya, Datuk Yang Dipertua, berapakah jumlah mereka yang merayu untuk mendapatkan BRIM 3.0 ini selepas permohonan awal mereka ditolak yang datangnya daripada golongan belia ini? Dan adakah kementerian bersedia untuk melonggarkan kelayakan penerima BRIM bujang bagi membolehkan golongan ini turut sama menerima bantuan tersebut? Selain daripada langkah-langkah yang disebutkan oleh menteri tadi, apakah pula pelan jangka masa pendek kementerian bagi memastikan golongan ini tidak terus terhimpit dengan bebanan hidup di kawasan bandar besar terutamanya? Terima kasih. BRIM, terima kasih sekejang. Sehingga 27 Mac 2014, 89% permohonan lulus telah ditunaikan melibatkan seramai 5.8 juta penerima atau 2.96 bilion ringgit. Bagi permohonan gagal, saya ingin menyatakan di sini rayuan boleh dibuat mulai 1 April 3 hari lepas, dan permohonan yang gagal ini 1.626 juta orang, ya, 1,626,932 orang ataupun 20% daripada yang mohon BRIM itu gagal atas pelbagai sebab. Dan mereka boleh merayu. Antara pelbagai sebab itu ialah ada yang meletakkan ibu bapa yang sepatutnya menerima BRIM sebagai tanggungan mereka, jadi ibu bapa itu mohon juga tak akan dapatlah. Dan kemudian BRIM ini juga kita cross check dengan pemilikan kereta senarai daripada JPJ. Kita juga semak dengan kumpulan wang simpanan pekerja EPF. Kalau mereka mengatakan pendapatan 3,500, tapi apabila kita semak pendapatan 4,500, ya, jadi gagal lah. Itu antara sebab-sebab. Kalau mereka ada kereta 3-4 buah, ya, lepas itu mengaku pendapatan bawah 4,000, lepas tu baru beli Proton Perdana yang versi baru bulan Januari lepas misalnya, memanglah tak dapat BRIM, ya. Jadi untuk golongan muda, individu yang lulus ialah 2,198,919 orang. Ini terutama belia yang belum kahwin, ya. 2.2 juta orang yang dapat RM300. Untuk masa ini kita tidak berhasrat untuk menukar kriteria penerima BRIM ini, tak tahulah pada tahun hadapan bagaimana. Saya kira semua belia ini, sebanyak 11.9 juta orang ini, sebagaimana juga rakyat Malaysia yang lain, menerima subsidi yang pelbagai. Saya mengambil kesempatan ini dalam sedikit waktu lagi, bahawa kita perlu mengetahui RON95, diesel, LPG, tepung, minyak masak, beras, semuanya ada subsidi, ya. RON95 73 sen kerajaan bantu 1 liter, diesel 83 sen dibantu 1 liter, LPG ini untuk semualah, ya, belia di bandar
Sepatutnya LPG itu RM49.42 gas memasak, tapi dibeli di kedai RM26.60. Satu tong kerajaan bantu RM22.82. Tepung RM2.03 sepatutnya, tapi di kedai RM1.35. Subsidi 68 sen sekilo tepung. Minyak masak sepatutnya RM3.33 sekilo, tapi di kedai cuma RM2.50 kerana kerajaan bagi subsidi 83 sen. Beras ST15 sekilo, kerajaan bagi subsidi 75 sen. Jadi, 6 barangan ini terus dibagi subsidi pada rakyat untuk membantu rakyat termasuklah belia. Walau bagaimanapun, bantuan tidak langsung dan bantuan langsung yang kita berikan ini, yang paling penting sekali ialah sikap lah. Apabila kita tahu pendapatan kita sekian banyak, jangan berbelanja lebih daripada pendapatan, dan carilah usaha-usaha yang lain untuk menambah, terutama perniagaan sebagaimana yang kita sebut tadi. Macam-macam kita bantu, dan saya tak perlu mengulang tekun, amanah ikhtiar dan lain-lain itu semua dah sedia maklum. Carilah peluang-peluang itu dan carilah tambah ilmu supaya boleh tambah lagi pendapatan dan tambah kesejahteraan hidup kita masing-masing. Terima kasih. Sejumpa Tuan Muhammad Dr. Mansur bin Abdul Rahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia untuk semua termasuk rakyat Sikh. Dan sawadikap untuk orang Siam, pasal dia hantar SMS kat saya, jangan lupa kami. So, mana boleh lupa, jauh di mata, dekat di hati. Soalan saya nombor 5. Ya, sila yang menteri. Terima kasih Yang Amat Datuk Speaker. Pertama saya mohon maaf Datuk Yang Dipertua, suara saya masih lagi seperti 2 hari yang lalu, cuma baik sikit pada hari ini. Terima kasih kepada Yang Berhormat Sheikh. Untuk menjawab soalan Yang Berhormat, program Kedai Rakyat Satu Malaysia iaitu KRIM bertujuan untuk membantu dan juga mengurangkan kos perbelanjaan barangan keperluan harian bagi rakyat yang berpendapatan rendah dan sederhana. Pelaksanaan KRIM telah memberi pilihan kepada rakyat untuk mendapat barangan keperluan harian pada harga yang kompetitif dan berkualiti. Kerajaan telah menetapkan agar sekurang-kurangnya sebuah KRIM dibangunkan di setiap kawasan parlimen, sama ada di kawasan bandar ataupun di luar bandar. Sehingga kini, untuk maklumat Datuk Yang Dipertua, sebanyak 129 buah KRIM telah beroperasi di sebanyak 115 kawasan parlimen di seluruh negara. Pada tahun 2014, sebanyak 60 buah KRIM lagi akan dibina, terutamanya di kawasan parlimen yang masih belum mempunyai KRIM, sama ada di kawasan bandar ataupun di luar bandar. Mengenai dengan penetapan lokasi KRIM yang dinyatakan oleh Yang Berhormat, lokasi KRIM dibuat berdasarkan kepada kriteria seperti berikut. Yang pertamanya ialah lokasi di kawasan bandar ataupun pekan yang mempunyai penduduk yang berpendapatan rendah dan sederhana. Dan yang keduanya, kawasan yang mudah dikunjungi oleh orang awam dan juga berdekatan dengan kawasan-kawasan perumahan. Ini kriteria yang kedua. Dan yang ketiganya, dia mesti memenuhi saiz yang ditetapkan, iaitu kira-kira 3,000 hingga 5,000 kaki persegi ataupun 3 ataupun 5 lot buah kedai. Yang keempat, premis adalah mesti berada di lot tingkat bawah kedai ataupun bangunan yang telah siap dan mempunyai sijil layak menduduki. Dan yang kelima, sekurang-kurangnya kedai KRIM yang nak diwujudkan berada dalam jarak 5 kilometer daripada kedai KRIM yang sedia ada, tidak terlalu hampir juga dengan kedai runcit di sekeliling ataupun dekat dengan kedai tukar yang berdekatan. Jadi premis terletak di kawasan komersial ataupun milik individu yang bersetuju untuk menyewakan premis kepada
krim untuk diwujudkan kedai rakyat Satu Malaysia. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Yang Amat Sik. Terima kasih Yang Berhormat Menteri kerana menjawab dengan jelas. Terima kasih juga kepada Yang Berhormat Menteri di mana saya sudah berbincang dengan Yang Berhormat Menteri. Kalau dah bincang, tak payahlah tanya ya, soalan. Pokok senang. Nanti dulu. Dah tak, bincang, tak payahlah tanya soalan bagi orang lain. Bincang benda lain. Soalan benda lain, pokok senang. Dan Yang Berhormat Menteri telah mengumumkan sebelum ini akan membuka satu kedai rakyat Satu Malaysia di Sik. Terima kasih banyak-banyak Yang Berhormat Menteri. Datuk Menteri, saya ingin penjelasan, iaitu syarat modal minimum untuk membuka satu kedai rakyat Satu Malaysia ialah RM500,000 dalam bentuk cash ataupun bank guarantee ataupun instrumen kewangan yang lain. Maka rakyat berpendapat hanya jutawan atau orang kaya sahaja yang boleh membuka kedai rakyat Satu Malaysia. Ahli perniagaan yang sederhana dan tidak begitu kaya hanya menjadi pemerhati dan pengguna atau pembeli tanpa ada peluang untuk menjadi pengusaha kedai rakyat Satu Malaysia. Soalan saya ialah, adakah kerajaan ada atau dalam perancangan untuk mengadakan insentif kepada usahawan yang berminat untuk mengusahakan kedai rakyat Satu Malaysia, dan adakah apa-apa insentif seperti hypermarket yang memberi insentif kepada pelanggan sebagai seperti mana memberi rewards dan sebagainya kepada pelanggan-pelanggan kedai rakyat Satu Malaysia supaya mereka dapat digalakkan lagi untuk datang ke kedai rakyat ini? Mohon penjelasan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Soalan tambahan. Untuk maklumat Yang Berhormat, yang kita bincang tadi ini mungkin bukan satu perkara, ya banyak perkara yang kita bincang dengan Yang Berhormat Sik. Untuk menjawab soalan tambahan daripada Yang Berhormat, buat masa sekarang Yang Berhormat, kerajaan tidak bercadang untuk mengadakan inisiatif kepada usahawan yang berminat untuk mengusahakan krim. Tapi manakala insentif yang sebenarnya kita beri ialah terutama sekali kepada pelanggan yang membeli di kedai krim adalah melalui harga produk Satu Malaysia kedai krim, iaitu yang murah berbanding produk yang sama tetapi berjenama lain. Untuk maklumat, produk-produk Satu Malaysia kedai rakyat tidak mempunyai sebarang elemen kos pengiklanan atau promosi dalam menetapkan harga. Oleh yang demikian, harga tersebut sememangnya telah murah dan tidak margin untuk mengadakan inisiatif dalam bentuk lain kepada pengguna. Sebagai tambahan untuk maklumat Yang Berhormat, harga yang ditawarkan untuk produk Satu Malaysia kedai rakyat ini adalah tidak bersifatkan sementara seperti mana yang ditawarkan oleh produk jenama lain, iaitu untuk masa-masa yang terhad. Oleh yang demikian, faedah yang akan diterima oleh pihak pengguna sekiranya mereka membeli produk Satu Malaysia kedai rakyat. Mengenai dengan modal minimum RM500,000 yang Yang Berhormat sebut, untuk maklumat Yang Berhormat, objektif utama kita wujudkan krim adalah untuk membantu rakyat, dan modal minimum yang sebanyak RM500,000 tersebut diperlukan untuk tujuan pembelian sekiranya siapa yang berminat untuk mewujudkan ataupun mengadakan kedai krim ini. Dia modal minimumnya RM500,000 diperlukan untuk tujuan pembelian stok yang pertama, dan yang kedua bagi stok barang-barang krim. Di samping itu juga, memandangkan operasi krim ini tidak menjamin pulangan jangka masa yang pendek kerana harganya terlalu murah, dan modal tersebut digunakan untuk menampung kos operasi kedai rakyat Satu Malaysia, pertama seperti sewa kedai, bil-bil utiliti seperti telefon, air, elektrik dan lain-lain.
termasuklah gaji pekerja dan juga lesen-lesen perniagaan yang lain, untuk memastikan pertama dengan modal sebanyak itu supaya kelangsungan operasi KRIM ini, walaupun di masa KRIM ini belum memperolehi keuntungan. Sebab itu modal ni agak tinggi kerana kita nak pastikan kelangsungan bagi segi perjalanan kedai KRIM ni, kerana profit margin dia terlalu rendah. Terima kasih. Kamu bukan gantang.